Hoi korang, kau rasa kau kenal semua bandar di Malaysia? Kalau kau pernah road trip atau suka explore Google Street View, jom test skill teka bandar. Ikut mercu tanda. Ada 10 soalan. Kalau kau boleh jawab 8 dari 10, tahniah, kau ni Google Maps manusia. Tapi kalau dapat bawah 5, mesti kau asyik tidur dalam kereta je waktu road trip. Jom start. Soalan pertama. Bandar ini terkenal dengan patung kucing gergasi dan Taman Negara Bako. Bandar apa? B. Kuching. Mercu tanda ikoniknya adalah menara jam besar berwarna hitam dan putih. Bandar mana? A. Alor Setar. Bandar ini ada bangunan Leaning Tower of Teluk Intan. Di mana? C. Teluk Intan. Anda nampak deretan kedai kopi tua dan mural lukisan dinding tentang bijih timah. Bandar ini ialah A. Ipoh. Bandar ini mempunyai tasik buatan tertua di Malaysia. Taman Inn terletak di Perak. Bandar apa? B. Taiping. Anda ternampak Masjid Kristal dan Taman Tamadun Islam. Bandar ini? Kuala Terengganu. Bandar ini ada The Grand Old Lady, monumen telaga minyak pertama Malaysia. C. Kuala Lumpur. Anda melalui jambatan gantung terpanjang di Malaysia, Jambatan Merdeka. Bandar ini? C. Kota Kinabalu. Mercu tanda ikoniknya adalah Masjid Sultan Abu Bakar menghadap Selat Tebrau. Bandar ini? Johor Bahru. Bandar ini terkenal dengan replika kota Famosa kecil dan Zoo Melaka. Bandaraya Melaka tamatan. Jadi, berapa bandar yang kau teka betul? Kalau dapat 9 dari 10 ke atas, komen aku jalan-jalan king. Tapi kalau kurang, jangan sedih. Praktis lagi. Nanti jadi tour guide. Jangan lupa like, subscribe dan share kat kawan-kawan yang suka travel. Next, aku nak buat kuis teka negeri ikut makanan. Korang nak tak? Tulis dekat komen. Bye-bye. Jangan lupa kalau ternampak aku dekat jalan raya.